Saya tak ada jabatan. Saya bukan wakil rakyat, bukan menteri, bukan apapun. Tak ada jabatan apa. Saya beritahu Tuan Mahathir, you jadi Perdana Menteri yang baik. I sokong you. I tak ada apa-apa jawatan, tak apa sekarang. Esok saya punya time, saya pula jalan. Itu cara kita. Tapi saya mahu ada perubahan. Lepas pilihan raya ini, 8 hari bulan, balakong dengan Sri Setia, sudah kena tolong saya pula. Saya pula nak bertanding tempat lain pula. Boleh, boleh tolong tak saya? Because saya kena jadi ahli parlimen. Saya beritahu kepada Tuan Mahathir, you jaga negeri, saya jaga parlimen dulu. Besok bila time, you rasa cukup time, saya pula ambil negeri. Boleh ya? Jadi sekali lagi lah, saya ucap terima kasih kepada kawan-kawan. Saya tak cakap nak harap cakap panjang, tapi saya tengok semangat kawan-kawan bagus. Tapi mesti keluar undi. Orang kata, sudah menang. Macam mana pun, tak payah lagi. Kerajaan sudah kuat. Jangan. You ada hak. You mau kita tolong you. Kawan-kawan kita mau kita tolong. Saudara-saudari, saya minta kali ini saudara-saudari kita tolong supaya kita angkat orang yang boleh bela nasib kita dan berjuang untuk kita.